Pada awal tahun 60-an, dunia hiburan ghazal telah diwarnai dengan kehadiran kumpulan yang diberi nama Seri Penambang Ghazal Muar dari Muar. Pada sejarah awal, kumpulan ini ditubuhkan oleh seorang ahli perniagaan atau dipanggil tauke penambang bernama Musa Haji Ismail pada tahun 1948. Beliau telah menggajikan pekerja-pekerjanya, iaitu pembawa bot-bot penambang yang menyeberangi Sungai Muar, yang juga mereka adalah di kalangan ahli serta penggiat ghazal Seri Penambang Ghazal Muar. Antara ahli terawal di dalam kumpulan ini ialah Atan Penambang atau Buntal selaku pemimpin dan pemain peti harmonium, Ahmad Jusoh atau Mat Godak, penyanyi serta pemain harmonium kedua, Ramli Kadir atau Atan Kontut, pemain biola, Abdullah Sa'amah atau Pak Lah, pemain tabla, Abdullah Abdul Rahman atau Dolah Senyap, pemain gitar, Talib Abdul Hamid, pemain gambus seludang, Awang Bakar, pemain tambrin dan penyanyi, Husin, pemain marakas atau rumba, Zainuddin Muhammad Dom, penyanyi, Rosiah Cik, penyanyi, dan Ramlah Adun, penyanyi. Kumpulan ini menjadi sangat terkenal apabila usaha ketua kumpulan ini mengeluarkan piring hitam sendiri bercapkan MHI, iaitu Musa Haji Ismail. Beliau telah merakam kesemua permainan Seri Penambang Ghazal Muar yang dirakamkan di Singapura ke dalam piring hitam berbentuk SP. Kumpulan ini juga sering menjemput penyanyi jemputan dari Johor Bahru seperti S.A. Aisyah, Aisyah Wahid dan Rokia Ibrahim, dari Batu Pahat A. Rahim Ghani serta Nasir Abdullah sebagai pemain peti harmonium. Antara rakaman piring hitam yang pernah dirakam oleh kumpulan Seri Penambang Ghazal Muar ialah Dodoi Anak, nyanyian Ahmad Jusoh, Raja Alang, nyanyian Rosiah Cik, Pak Ngah Balik, nyanyian Zainuddin Muhammad Dom, Mak Ngah Tersenyum, nyanyian S.A. Aisyah, Nasib Jeragan, nyanyian Awang Bakar, Nasib Jeragan, Nasib Jeragan, lagu asli.
Kuala Pahang, nyanyian Ramlah Adun. Kuala Pahang, Kuala Pahang, sungai meluap. Bunga Raya, nyanyian Rokiah Ibrahim. Bunga raya, bunga yang indah. Di mana ditanam hidupnya muda. Tebrau Kampung, nyanyian Rahim Gani. Lagu bernama Teberau Kampung. Dan banyak lagi. Hendak dijolok sekaranglah kampung. Apabila terbinanya Jambatan Sungai Muar pada sekitar 1967, syarikat Musa Haji Ismail mengalami kemerosotan. Nasib kumpulan ini juga demikian oleh kerana mereka telah mengalami perselisihan faham di mana hendak menentukan siapa pemimpin kumpulan setelah kematian Atan Penambang. Namun, pada tahun 1968, kumpulan ini telah terkubur kerana perpecahan ahli-ahlinya serta beralih kepada kumpulan yang lain. Nama yang baik juga Selama setengah jam tadi, tuan-tuan dan puan-puan telah mendengar permainan Seri Penambang Ghazal Muar yang diketuai oleh Musa Haji Ismail dan pimpinan Atan Penambang. Tuan-tuan juga telah mendengar suara Rosia Cik, Ahmad Yusof dan Zainuddin Muhammad Dun. Kita ucapkan selamat mendengar lagi.